kawan. Kita berjuang, kita melawan, kita menang, kita menawan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu puasa sebagaimana diwajibkan ke atas mereka yang sebelum daripada kamu, supaya kamu bertakwa. Yang dihormati saudara pengerusi majlis, yang berhormat Tuan Guru Datuk Seri Abdul Hadi Awang, Presiden Parti Islam Sendisiar PAS, yang berhormat Dr. Khairuddin, Setiausaha Dewan Ulama PAS Pusat, yang berhormat Dr. Mariah, yang dihormati Al-Fadhil Datuk Haji Hussein Awang, Ketua Dewan Ulama PAS Negeri Terengganu, saudara Suhaimi, penceramah jemputan kita sekejap tadi, yang dihormati calon kita Cik Long yang ada bersama-sama dengan kita, pimpinan-pimpinan parti-parti dalam Pakatan Rakyat dan pimpinan DSPP, tuan rumah sekeluarga, seluruh pimpinan-pimpinan parti-parti dalam Pakatan Rakyat, hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dihormati lagi dikasih sekalian. Alhamdulillah, bila sama-sama kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dengan limpah kurniaannya pada malam ini dalam suasana cuaca yang cukup-cukup baik, kita dapat berhimpun dalam suatu ceramah sempena kita berdepan dengan pilihan raya kecil di Dun Kuala Besu ini yang akan diadakan pada hari Rabu ini. Dan kita minta supaya pengundi-pengundi kita di sini memberi undi kepada calon kita, Cik Long, yang mewakili Parti Islam Semalaysia PAS. Kebetulan pula pilihan raya kecil ini diadakan dalam bulan Ramadan, bulan kita berpuasa. Kenapa kita berpuasa? Walaupun kita tahu puasa ni lapar, puasa ni dahaga, puasa ni kita letih. Jawabnya, kita puasa sebab Tuhan perintah. Kutiba alaikumus siyam, diwajibkan kepada kamu puasa. Lapar pun kita puasa, dan alhamdulillah dalam bab puasa ni orang PAH pun puasa, orang UMNO pun puasa, patuh kepada perintah Allah. Begitu juga sikit lagi pakat nak pergi ke Mekah, ramai orang yang merungut pasal kota haji ni dia kecil sikit tahun ni. Bapa nak pergi ke Mekah? Kerana Tuhan wajib. Walillahi 'alan nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah Taala wajib bagi mereka yang berkemampuan mengerjakan ibadat haji. Walaupun buat haji ni habis fitih, guna tenaga, kena tinggal rumah tangga, kena tinggal anak-anak, kampung halaman dan keluarga, tapi bapa pakak nak pergi juga, siapa setengah tu teriak kalau tak boleh pergi, nama tak naik pasal kisah Tuhan perintah. Baik, kalau bak puasa kita sanggup puasa kerana Tuhan perintah. Bak haji habis pitih pun kita sanggup pergi kerana Tuhan perintah. Bak apa yang bak sokong perjuangan Islam yang kita tak si sokong, yang kita lawan, yang kita duk undi UMNO tu apa? Lebih-lebih lagi Kuala Besu ni duk dalam Terengganu, walaupun kecil sebuah Kelantan. Kecil sebuah Kelantan. Dan kita harap orang Kuala Besu ni nur orang Kelantan. Orang Kelantan ni PAS apa yang kita kacik Kelantan guni UMNO apa?
Biar dorong kok bagai-bagai molek ni orang tak nurung bagai tak pakar. Hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian. Nama negeri Terengganu ni Terengganu Darul Iman. Darul Iman, nama comel. Jadi kita harap orang pun comel. Apa makna iman? Iman. Nabi sebut tentang iman, laisal imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal. Iman. Bukan dakwaan saja. Kita kata kita beriman tak berimanlah. Nabi kata dak. Kalau kita kata ya tu kita. Nabi kata laisal imanu bitamanni. Iman bukan dakwaan semata-mata. Walakin ma waqara fil qalbi. Tapi iman itu suatu keyakinan yang ada dalam hati. Wa saddaqahu al amal. Dan dibenarkan melalui anggota, melalui amalan. Bila kita kata kita beriman, benda berkait dengan Islam kita kena sokong belaka. Termasuklah dalam bab ngundi, kita kena undi parti Islam. Kalau kita orang Islam, apa yang jadi kita tak sih ke parti Islam? Apa? Duduk di Terengganu Darul Iman, tapi tak ngundi tak sih pada perjuangan Islam. Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dihormati lagi dikasih sekalian. Sokong perjuangan Islam ni suatu tuntutan dalam Islam. Kita tengok bila perjuangan yang tidak berlandak pada Islam memerintah. Beza sekusi, sekusi yang lain. Pilihan raya baru ni beza dua kusi. Bila mati seorang tinggal sekusi beza. Kita 15 dia 16. Dengan sokusi itu dia boleh koci balas sokok ni. Dengan sokusi. Nak ayat kuasa ni penting tak penting? Orang lagi semaya balas sok, dia koci boleh. Mana? Dalam dua Kuala Usul. Dalam dua Kuala Usul. Baik bila amnu koci balas sok, orang tak boleh semaya, siapa dia tanggung rasa? Hak undi amnu. Jangan ingat main-main. Dengan beza sekusi, dia boleh lari Tok Guru ni Aziz Nabi Ismail di masjid. Masjid ni rumah siapa? Wa innal masajid alillah. Masjid ni Allah Ta'ala. Zaman UMNO merintah, dengan sekusi, dia boleh lari orang Nabi Ismail. Pernah atau nak? Ini pemimpin UMNO, kamu tidak kata ke rakyat, sebab tu rakyat kamu suruh nipah. Dan peluang bagi rakyat Kuala Besu untuk cipta sejarah. Sejarah bukan sejarah Kuala Besu. Bukan saja sejarah Terengganu. Bukan sejarah Malaysia. Tapi sejarah dunia. Bila kita undi PAH dalam pilihan raya kecil ni, bila PAH menang, jadi neblah-neblah sama banyak. Ini sejarah yang tak pernah berlaku atas muka bumi sejak daripada dunia wujud sampai hari ini. Tapi sejarah ni boleh dicipta oleh pengundi Kuala Besu. Peluang ni Tuhan tak wui acak kali. Dia wui sekali. Ni yang peluang. Sebelum ni tak ada. Tak ada ni. Bila menang jadi neblah-neblah. Jadi sama banyak. Jadi yang berharap supaya rakyat mengundi Kuala Besu cipta sejarah sekali ni. Supaya orang boleh kenal sama bila-bila. Sejarah Kuala Besu neblah-neblah. Saya dengar ulasan daripada pemimpin UMNO. Dia kata kalau neblah-neblah, kajian tak stabil. Siapa dia kata tak stabil? Sama banyak stabil. Sebarang nganah sama berat depan dan belakang, stabil. UMNO tak ada mikir. Pemimpin dia lah, hak bawa ni cikidik, sebab tu kita suruh sokong PAH. Bila neblah-neblah, sama banyak. Bila sama banyak, stabil. Stabil lagu mana? Stabil semua sekali parti sama ada PAH atau UMNO, dia akan fikir kebaikan untuk rakyat. Sebab sama banyak. Dia nak berapa? Dia tanya apa untung kepada rakyat. PAH nak buat berapa? Memang PAH ni selalu fikir apa untung untuk rakyat. Lepas kadok dunia dan akhirat, UMNO apabila neblah-neblah, dia akan fikir apa untung kepada rakyat.
waktu. Tidak hanya waktu berlaku, wakil ayat mati baru pemimpin UMNO mari. Nyanyi kalau ayat nak tunggu mati dulu baru boleh projek. Lamanya doa supaya ramah mati. Nyanyi kata okey. Dah kalau tak mati, menteri tak mari. Dah kalau tak mati, batu asah tak letup. Dah kalau tak mati, projek tak ada. Mati baru ada projek. Tak pernah kan? Oh pernah. Kena tolong rakyat ni sama-sama. Jangan nanti bila ayah kecil bawa mari ayah. Ayah pun pilih ayah Israel. Tak pernah kan? Kalau cari ayah pula setiap tahan sikit. Bagi kambing. Tak apalah dia bagi ayah ambil. Dia bagi kambing erik. Royak kambing, aku ni ceridik padamu. Sebab tu mu kena turut aku, hei kambing. Tapi kalau dia bagi kambing, kita turut kambing. Angkati kita bodoh pada kambing. Aduh, kau menang sabar. Dia beri kambing, kita turut kambing. Itu yang kita undi dacu. Jadi kita turut kambing dengan kambing. Ceridik kambing pada turut kambing. Erik, dia beri erik. Tak ada masalah. Kali dua mari miti, 200. Minta lah dia. Kalau 400 lagu mana? Akan je begitu. Omong kita menteri kan. Nak tak lewat 400. Dia mari 1000 rata kalau 2000 lagu mana? Awak lagu tu. Bui ambil. Acu tiru oleh Kelantan. Nak bui piti ambil. Dan ni. Bui kain bakar. Bigolo cak-cak. Dan ni. Pai undi. Pakoh boleh. Boleh ke tak? Dia boleh. Dia menang lah kita. Ya. Dia tak payah mana nak menang ni. Tua-tua bukan payah. Hak mana undi PAH baru ni? Undi lagi. Hak undi UMNO, tolong undi PAH. Menang selalu. Tak apa, tak saya masuk PAH. Tak apa, kita nak suruh undi. Ya. Tak ingin kita nak suruh UMNO masuk PAH dah. Nak suruh undi PAH. Papa nak suruh undi PAH. Rakyat pada anak-anak kita. Nak cipta sejarah. Supaya bila orang baca sejarah, orang tanya sejarah ni zaman bila. Bila ayah cik kalau besok ni zaman bila? Cucu kita seksok boleh rakyat zaman tak cik amur. Tak cik amur ceridik. Bening amur maya tak cik amur. Haa, tu barulah cucu boleh kata tak cik kita ceridik. Ni cucu kata tak cik amur tak ada apa. Tak ada apa. Nyetipu dia amur tak cik amur. Ah, malu cucu. Tak? Tengok tadi kalau besok. Khidu di Jerman. Kerik mari. Rakyat ke ayat. Kena undi PAH. Kita kena undi PAH. Sebab PAH ni batu Islam. Batu orang Kuala Lumpur ni. Maaf kamu tidak nak hina dah. Muka boleh tengok. Boleh tengok sendiri. Kaya ke miskin. Susah ke senang. Kita boleh tengok sendiri. Jadi kalau susah. PAH. Duk alai UMNO pula. Dua kali susah. Nah, nah. Muka UMNO tak betul dengan Islam. Nabi sebut dalam hadis. Asqal asqiyah. Manijtama alaihi faqrud dunya wa azabul akhirah. Orang yang paling celaka kata Nabi ialah orang yang atas dunia sesok mati sesok masuk neraka. Oh pernah. Jadi kita kalau kita sesok atas dunia tak apa. Tak apa. Pasal atas dunia ni sebentar ya. Sebentar tidak lama. Hak penting akhirat. Sebab tu beritahu kepada sahabat-sahabat kita, waris-waris kita, hadalah UMNO dah kita atas dunia sesok dah. Akhirat kita tak sesok dah. Sebab tu kita nak sokong perjuangan Islam. Kita kena ingat Allah Ta'ala wajib kita puasa. La'allakum tattaqun. Supaya kamu bertakwa. Apa makna takwa? Apa makna takwa? Sayyidina Ali sebut at-taqwa huwal khawfu minal jalil war ridha bil qalil wal 'amalu bit tanzil wal isti'dad li yaumir rahim. Takwa itu ialah takut kepada Allah, redha dengan pemberian Allah walaupun sedikit, beramal dengan undang-undang yang diturunkan oleh Allah. Quran yang turun dalam bulan Ramadan, tuai waktu Quran ni liyadabbaru ayati kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ. Quran adalah sebuah kitab yang kami turunkan kepada kamu ya Muhammad,
dan kepada umat kamu yang penuh dengan keberkatan, yang mempunyai faedah dan manfaat yang besar kepada kamu. Lihat dabbaru ayati, supaya kamu tadabbur. Tadabbur makna baca sehingga pehel, pehel sehingga boleh amal. Tu makna tadabbur, bukan baca sebaca-baca. Baca siapa pehel, siapa kita boleh amal. Waliyatadzakkaru ulul albab, supaya orang yang sepenuh akal boleh ambil peringatan. Albab Terengganu ni nak lahirkan masyarakat ulul albab, generasi ulul albab. Ulul albab mana orang cerdik, bukan Ahmad albab. Kalau Ahmad albab masuk berhitrio ketuk itu bagusnya. Ulul albab orang yang sokong perjuangan Islam, itu ulul albab. Kalau orang yang lawan perjuangan Islam, itu bukan ulul albab, itu Ahmad albab. Yang itu kan. Jadi takwa ialah beramal dengan ajaran Al-Quran, wal isti'dad li yaumir rahim, dan buat persediaan untuk menghadapi hari akhirat. Biar ucapan kita jadi bekalan kepada kita, biar perjuangan kita jadi bekalan kepada kita, biar derma kita jadi bekalan kepada kita. Nak suruh jadi bekalan, semua sekali kena ikut cara Islam, kecek cara Islam, menegur cara Islam, muni-muni parti Islam, meretoh-meretoh cara Islam. Atas asas inilah maka kita minta supaya pengundi di kawasan Don Kuala Besu memberi undi kepada parti Islam semula siapa. Boleh atau tidak? Alhamdulillah. Aku lu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir.